Sementara itu, kumpulan pejuang Houthi Yaman kini menyasarkan tiga kapal berbeza untuk diserang. Jurucakap tentera kumpulan bersekutu Iran Yahya Sarea dalam ucapannya berkata, operasi ketenteraan mereka ke atas kapal berkenaan akan terus diperhebat. Kapal terbabit merupakan Verbena di Laut Arab serta kapal Sea Guardian dan kapal Athena di Laut Merah. Innal quwwatil musallahatil yamaniyah madiyatan bitawakkuli wal i'timadi 'ala Allah fi tanfidhi tawjihat sayyid al-qa'id Abdul Malik Badr al-Din al-Houthi yahfazuhu Allah fi tawsi' al-'amaliyat wa tatwir al-qudurat al-'askariyah isnadan wa nusratan lish-sha'b al-filastini fi qita'i Gaza wa difa'an 'an al-Yaman al-'aziz. ولن تتوقف عمليات الإسناد إلا بتوقف العدوان ورفع الحصار عن الشعب الفلسطيني في قطاع غزة. Tentera Amerika Syarikat dalam pada itu berkata, seorang pelaut cedera parah pada Khamis selepas dua peluru berpandu pelayaran anti kapal yang dilancarkan oleh Houthis Yaman mengenai kapal milik Ukraine di Teluk Aden. Kapal pengangkut kargo pula MV Verbena melaporkan kerosakan dan kebakaran berikutnya di atas kapal yang mana anak kapal terus bertempur.